Salam sejahtera pelajar-pelajar. JKP 101 Pengantar Sains Politik. Dalam bahagian ini kita akan tinjau tentang ideologi politik dan ini adalah bahagian kedua sebab dalam bahagian pertama kita telah bincang beberapa hal dan bahagian ini merupakan bahagian sambungan kepada bahagian pertama itu. Untuk melihat ciri-cirinya kita akan letak ideologi-ideologi utama dalam satu spektrum ataupun dalam satu barisan dan kita akan beri sedikit penjelasan kenapa ideologi-ideologi tersebut diletakkan dari dari sudut kanan ke sudut kiri. Pada amnya, ideologi-ideologi yang terdapat di dunia, terutamanya di kala yang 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 kerap dibincang oleh pengkaji sains politik dapat diletakkan dalam satu urutan. Urutan ini dipanggil sebagai urutan spektrum kiri kanan. Pada amnya ideologi yang tidak banyak menaja perubahan sistem yang sedia ada dianggap ataupun diklaskan sebagai ideologi konservatif dan ia diletakkan di sayap kanan. Seperti yang kita saksikan dalam Uh, spektrum ideologi ini sebelah kanan adalah parti-parti yang tidak ataupun sebelah kanan adalah ideologi-ideologi yang tidak suka diperkenalkan perubahan kepada apa yang sedia ada yang terlalu tegas dalam pendirian dipanggil sebagai reactionary dia tak sebarang, penuru, pe, sebarang perubahan berlaku kepada keadaan yang sedia ada. Tapi pada amnya, konservatif juga kerap kali dilingkungkan dalam kumpulan kanan kerana mereka juga tidak mau perubahan yang di, perubahan yang maaf saya perubahan diperkenalkan kepada keadaan yang sedia ada. Kalau konservatif diletak di sebelah kanan, Pendirian moderat diletak di pertengahan, liberal dan radikal sebelah kiri, dan nanti kita akan saksikan dalam satu lagi uh, slide macam mana kedua kedua uh, dua ideologi, dua ideologi yang terkemuka diletak dalam urutan ini. Pada amnya yang liberal demokrasi diletak sebelah kanan menandakan dia satu-satu corak yang kanan itu biasanya dikatakan baik bukan jadi diterima sebagai yang baik ini terpulang kepada siapa yang interpretasikannya kalau dia pegangan kepada liberal demokrasi dia akan kata dia baik bukan berbanding dengan orang yang berlainan dengan dia jadi liberal demokrasi biasanya diletak di sebelah kanan Reactionary, conservative, moderate Semua ini di sebelah kanan Boleh dikatakan reactionary, cons, uh, reactionary, conservative, moderate dan liberal Diletak sebelah kanan Manakala yang radical dan yang bercorak sayap kiri Ataupun yang komunis diletak dalam sayap kiri Berbanding dengan golongan konservatif yang nak kekalkan sistem Ataupun keadaan yang sedia ada Sama ada yang sosial, ekonomi, politik yang sedia ada golongan radikal ingin perubahan macam mana perubahan mereka hendak sistem yang sedia ada ditukarkan sama sekali mereka lebih menaja tindakan revolusioner bagaimanapun mereka sama dengan golongan uh, uh, konservatif ataupun golongan uh, sayap kanan dari segi mengutamakan kesamaan mereka juga uh, mereka juga uh, nak samaratakan masyarakat. Ha, mereka nak tukar sistem yang sedia ada, nak samaratakan masyarakat dan membagi semua lapisan masyarakat hak yang sama. Jadi secara amnya kita letak part, kita letak kumpulan-kumpulan ataupun golongan yang menaja perubahan yang radikal, perubahan yang revolusioner kepada sayap kiri dan uh, dan golongan yang nak kekalkan sistem sosial politik ekonomi yang sedia ada pada tahap atau pada kumpulan kanan dan di tengah-tengah diletakkan kumpulan moderate. Nah, kumpulan moderate mereka di samping suka di samping sokong sistem yang ada ya sistem yang sedia ada, mereka juga hendak perubahan yang diperkenalkan secara berperingkat-peringkat sesuai dengan keadaan dan sesuai dengan keperluan sezaman. Jadi mereka biasanya hendak satu-satu pendekatan yang boleh dikatakan sederhana dari segi mencapai wawasan-wawasan negara. Dalam dewan perundangan Perancis di mana idea sayap kanan sayap kiri telah wujud sayap kiri satu masa dahulu ya memang ini berlaku terutamanya masa uh, masa revolusi uh, masa revolusi Perancis kita dapati golongan yang menentang sistem raja uh, barat agama dan tuan tanah mereka duduk sebelah kiri macam saya jelaskan mereka duduk sebelah kiri kerana di sanalah letak pintu-pintunya jadi kalau raja nak tangkap dia atau pasukan tentera dihantar untuk tangkap mereka yang membantah mudah mereka lari. Ya, itu sebab mereka selalu duduk di sebelah kiri. Yang moderate yang tidak suka tidak sokong penggulingan sistem raja maupun yang nak sistem di uh, sistem diubah secara berperingkat-peringkat telah duduk tempat tengah. Ya. Dan gulungan konservatif terutamanya badan agama tuan tanah dan sebagainya mereka telah duduk di sebelah kanan. Maka inilah detik-detik permulaan kanan yang konservatif, tengah yang moderate dan kiri yang radikal. Dan ketiga-tiga pihak ini dalam dewan perundangan juga bersaing. Terutamanya dalam menaja dasar-dasar yang mereka inginkan dan seperti mana kita kita telah saksikan dalam uh, seperti mana telah kita bincangkan, uh, akhirnya yang jaya adalah golongan moderate dengan golongan Radikal, ya mereka lah yang jaya menggulingkan sistem raja di Perancis. Dan apa-apa saja pendapat yang mereka ketengahkan dalam Dewan Dewan uh, Majlis Majlis Perundangan juga mendapat perhatian rakyat Perancis. Jadi rakyat Perancis juga boleh dikatakan uh, beraliran sama ada radikal sama ada moderate, sama ada yang konservatif. Memandang sistem konservatif, memandang puak konservatif, enggan setuju perubahan-perubahan yang yang perubahan-perubahan politik terutamanya dari segi pemindahan kuasa kepada rakyat maka makin lama makin ramai rakyat memberi sokongan kepada golongan moderate dan golongan sayap kiri uh, sayap kiri iaitu golongan radikal dan pengikut-pengikut pula sekarang dicap ataupun digelarkan sebagai yang sayap kiri yang paling radikal yang nak tukar semua dan yang moderate, yang nak uh, mewafakat mengenakan perubahan secara berperingkat dan golongan yang enggan menyetujui uh, perubahan kepada golongan konservatif jadi kita ada tiga konser, tiga kumpulan yang wujud uh, tiga kumpulan yang wujud kumpulan konservatif kumpulan uh, pertengahan itu kumpulan moderat dan kumpulan uh, radikal lama kelamaan penjelasan ataupun pengelasan yang saya kata tadi pengelasan yang saya kata tadi sudah menjadi biasaan di negeri Perancis dan ia juga merebak ya pengaruhnya juga terasa di negara-negara lain di mana juga wujud tiga tiga puak yang saya kata tadi di britain seperti kita telah saksikan di dalam glorious revolution ada pihak yang nak kekalkan sistem raja mutlak atau nak mengekalkan kuasa raja berbanding dengan kumpulan yang nak kuasa lebih banyak kepada rakyat jelata jadi kumpulan yang nak lebih banyak kuasa kepada rakyat jelata dipanggil liberal, kemudian mereka tubuhkan parti liberal manakala yang konservatif menubuhkan parti konservatif. Ini kita lihat di negeri Britain. Tapi di apa pengalaman negeri Perancis juga merebak kepada banyak negara yang lain. Tambahan pula, sesiapa sahaja yang berpendirian sederhana. Kadang-kadang dia boleh jadi konservatif tapi dia ada uh, pendirian sederhana dia dipanggil sebagai liberal. Dan sesiapa sahaja, sesiapa sahaja yang menentang corak pemerintahan dan menentang apa yang sesiapa sahaja yang menentang atau yang nak perubahan menyeluruh, dia dipanggil sebagai sayap kiri, gulungan sayap kiri. Apa yang jelas setakat ini tak ada satu tafsiran tentang apa yang konservatif apa yang moderate dan apa yang dianggap sebagai liberal. Pada amnya, ideologi liberal dia muncul secara berperingkat-peringkat. Terdapat beberapa pemikir politik yang telah kaji sistem politik yang sedia ada di Eropah pada ketika itu seperti mana kita semua tahu ia dikuasai oleh sistem raja mutlak mereka juga Mau Inginkan Sistem Raja Mutlak Dan juga Masyarakat yang bercorak Feudal ini Mengalami perubahan Ya Mereka Tidak suka Sistem Politik Ekonomi Dan sebagainya Dikuasai oleh Satu gulungan Yang Megang nilai-nilai tradisional Memandang perubahan sosial Yang begitu luas Begitu Menyeluruh berlaku Di Eropah Semasa Revolusi industri Dan seterusnya kebanyakan pengikut ideologi liberalism merupakan golongan komersial yang baru mereka sama ada tuan tanah ataupun pengusaha-pengusaha kilang, pengusaha-pengusaha perniagaan dan sebagainya yang hendak hak-hak diberi kepada mereka ya jadi mereka adalah golongan kelas komersial dan juga mereka dapat sokongan daripada kelas pertengahan yang pada ketika itu mula muncul. Now, terdapat satu jalan untuk mengatasi pengaruh dan penguasaan golongan penguasa tradisional. Iaitu melalui penguasaan golongan baru ini, golongan liberal ini dalam parlimen. Macam saya kata tadi, bila ada puak yang nak datangkan perubahan, mesti ada golongan yang nak tahan supaya tiada perubahan. Dan yang lawan golongan liberal ini yang nak perubahan, yang nak peluang, yang nak kuasa di Dewan Perundangan adalah golongan konservatif. Golongan konservatif di Britain kebanyakan mereka adalah tuan tanah, feudal lords ya. Dan mereka menguasai Dewan House of Lords dan pada ketika itu Dewan House of Lords adalah dewan yang membuat kebanyakan undang-undang bagi negara England dan Dewan Dewan Rakyat walaupun uh, walaupun diwujudkan tapi segala undang-undang yang dibuat oleh Dewan Rakyat uh, House of Commons boleh dibatalkan dan pernah dibatalkan oleh House of Lords yang dikuasai oleh golongan elit traditional ataupun uh, golongan konservatif itu dan juga ada badan agama yang juga sepakat dengan golongan aristokrasi dan mereka masing-masing mempertahankan uh, nilai yang ada corak pemerintahan yang ada dan juga susunan masyarakat yang sedia ada. Satu lagi ideologi yang muncul dalam abad ke-18 adalah ideologi sosialisme. Seperti mana kita telah kita uh, kita telah uh, kita telah, uh, kita telah uh, macam macam yang dibincangkan dalam kuliah yang sudah kita lihat bahawa golongan sosialis ini lebih prihatin kepada masalah yang dihadapi oleh golongan pekerja dan ada beberapa ramai pemikir-pemikir yang beri perhatian kepada golongan pekerja, golongan petani, golongan kaum wanita dan kanak-kanak yang merana kerana sistem kapitalisme, sistem uh, sistem ekonomi yang baru uh, kerana kerana mereka dapat kesan negatif daripada sistem ekonomi yang baru diperkenalkan itu. Walaupun ada banyak peluang pekerjaan, tapi peluang pekerjaan uh, tuan yang menguruskan kilang-kilang ini tidak memberi upah yang lumayan. Mereka juga mengenakan masa kerja yang lebih lebih panjang dan juga kanak-kanak dan ibu kanak-kanak uh, dan wanita juga dikerah untuk bekerja dalam kilang dengan gaji yang begitu rendah sekali. Oleh kerana ideologi yang dimajukan oleh golongan sosialis, ya, di peringkat awal ini ideologi sosialisme ini masih dalam percubaan, boleh dikatakan masih dalam proses eksperimentasi, ya, masih dalam proses percubaan. Bagaimanapun, tumpuan pemikiran sosialis ini adalah terhadap golongan yang teraniaya ataupun yang tidak dapat layanan yang sepatutnya maka makin lama mereka mendapat sokongan golongan-golongan pekerja ada tuan ada pengusaha-pengusaha kilang yang beri perhatian kepada kebajikan golongan pekerja tapi kebanyakan uh, tuan yang memiliki kilang mencari keuntungan saja dengan peredaran masa terutamanya dalam lap penghujung abad ke-19 telah wujud beberapa pertubuhan yang memperjuangkan fahaman sosialis dan juga parti-parti politik yang mem, yang juga menyuarakan kehendak-kehendak golongan pekerja dan dengan itu mereka juga lama kelamaan memegang kepada ataupun turut kepada fahaman sosialis. Menjelang awal abad ke-20an, apabila pilihan raya mula menjadi popular proses pilihan raya uh, digunakan untuk mencari uh, untuk mewujudkan perwakilan bagi semua lapisan masyarakat maka tiga-tiga parti yang saya kata tadi, tiga aliran tadi juga bertukar corak bertukar perjuangannya dari pertubuhan menjadi satu pertubuhan yang lebih jelas iaitu parti politik. Dan jelas sekali dengan wujudnya parti politik yang berpegangan yang berpegangan kepada ideologi-ideologi yang saya maksudkan tadi sama ada konservatif, sama ada liberal ataupun yang sosialis maka telah tercetus satu persaingan, satu peperangan boleh dikatakan di antara parti-parti yang berlainan ideologi. Persaingan ini juga makin lama menjadi makin tegang. Uh, telah wujud parti-parti yang berpegangan radikal sama sekali macam parti komunis uh, dan parti yang moderate sikit adalah parti sosialis dan sebagainya tapi parti komunis dan parti buruh dan parti sosialis ini merupakan parti-parti yang memperjuangkan golongan yang ah uh, uh, golongan yang berpendapatan rendah, golongan pekerja dan sebagainya. Jadi makin lama Parti yang bercorak sosialis, parti yang uh, memperjuangkan ideologi komunis dan parti yang namakan dirinya sebagai parti buruh, nyata sekali, parti buruh berarti dia mewakili kaum buruh lah ya. Jadi, parti-parti macam ini makin lama, makin kuat mendapat sokongan daripada rakyat dan dia menjejas ataupun mencabar golongan konservatif itu. Dan dengan itu juga, kita dapat lihat di Britain misalnya, di, di Perancis, dan beberapa negara Eropah yang lain di mana Dewan Perundangan menjadi tempat penguasaan parti sama ada parti sosialis, buruh dan parti komunis. Ideologi konservatif juga tidak undur diri. Ya. Mereka pun mereka pun cabar, ya. mereka cabar penguasaan parti-parti yang haluan kiri ataupun parti yang Uh, sosialis tadi yang saya maksudkan tadi uh, buruh maupun sosialis dan komunis dan mereka juga telah mendapat uh, mengusahakan uh, berusaha untuk mendapat sokongan dan memang mereka lebih lebih uh, mendapat sokongan daripada kaum elit traditional dan oleh kerana kaum elit traditional kaya jadi mereka dapat membiayai parti-parti yang bercorak konservatif di Britain uh, di Amerika Syarikat misalnya Uh, uh, di Britain misalnya kita dapati pilihan raya semenjak ia diperkenalkan secara popular ya, pada penghujung abad ke-19 dan seterusnya nyata sekali persaingan adalah di antara parti, parti konservatif dan parti liberal dan kemudian parti buruh ya. pada awal peringkat awal ia persaingan di antara parti konservatif nyata sekali berpegangan kepada ideologi konservatif parti liberal yang terdiri dari anggota yang moderat dan liberal dan parti haluan sosialis ya tapi parti haluan sosialis parti buruh dia muncul dengan baik ya dengan dengan uh, uh, dia, munc dia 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 berpengaruh ya boleh dikatakan dia berpengaruh uh, terutamanya dalam tahun 30-an dan seterusnya di Amerika Syarikat parti Uh, parti Demokrat dan di Kanada parti Liberal uh, ia mempunyai anggota-anggota daripada uh, pelbagai aliran ya macam saya kata tadi konservatif uh, maupun uh, maupun moderate dan liberal tapi boleh dikatakan secara amnya uh, di Amerika Syarikat parti Demokrat disertai oleh golongan moderate dan yang liberal. Di Kanada, Parti Liberal nyata sekali mempunyai anggota daripada parti liberal. Apa yang berlaku di Eropah Barat sedikit beza. Walaupun kebanyakan parti sosialis, apa se? Kebanyakan parti sosialis, mereka sendiri berbeza daripada parti sosialis yang radikal, boleh dikatakan sebagai parti Uh, um parti yang bercorak radikal lah berbanding dengan parti sosialis yang mempunyai unsur uh, kesederhanaan ya jadi parti sosialis sendiri telah berpecah kepada dua aliran ya kita akan bincang kemudian uh, kebanyakan parti di Eropah mereka telah lembutkan dia punya pendirian ya dia walaupun dia sosialis ingin perubahan tapi dia tidak Nyata tidak memperjuangkan perubahan yang radikal. Dia melumbutkan. Dia punya pendirian perjuangan dan kita lihat ini ternyata di Perancis di mana kita ada parti Sosialis dan di negeri Jerman kita ada parti Demokrat sosialis, Sosial ya, yang masih wujud di negeri Perancis dan Jerman. Tambahan pula di samping itu kita boleh kita juga boleh lihat conservative conservatism sebagai satu ideologi juga menjadi radikal ya saya kata radikal kerana dua parti di negeri kerana parti Nazi di negeri Jerman dan parti fasis di Itali telah mengakibatkan perjuangan mereka ideologi yang mereka pegang itu telah tercutus Perang Dunia II Tak salah kalau saya kata macam tu ya Bagaimanapun kita lihat Konservatism keterlaluan konserv Konservatism yang radikal uh, Pada hari ini telah ditolak Dan terutamanya kerana Apa yang terjadi di negeri Jerman dengan negeri Itali ya. Jadi orang pengikut-pengikut uh, Konservatif -pengikut radikal itu tak mau ya. Uh, mereka lebih uh, memilih Konservatif yang kurang radikal, konservatif yang sederhana, ya? hinggakan istilah baru telah diwujudkan, new conservatism, conservatism baru. Ya, kita akan lihat kemudian. Di samping itu kita juga nampak komunisme pun, walaupun popular pada tahun-tahun uh, 40-an, 50-an sampai tahun 90-an. Hari ini, socialism radical iaitu komunisme ala Marx-Leninisme sudah pun kurang diterima oleh rakyat di seluruh dunia. Yang tertinggal masih tertinggal ada dua negara sahaja, negeri China, Republik Rakyat China dengan Democratic Republic Korea. Ya, dua negeri saja Korea Utara dengan negeri China saja masih pegang kepada Marxism-Leninism. Di antara dua ini yang paling radikal adalah Korea Utara yang sudah mula ubah pendirian Marxism-Leninism menjadi Marxism-Leninism ala modern negeri China boleh dikatakan Republik Rakyat China lingkupkan dalam Marxism-Leninism ala baru ya. Sekian, terima kasih Dalam bahagian ini kita telah lihat tentang spektrum ideologi Dalam bahagian yang berikut kita akan lihat ideologi demokrasi liberalism, ideologi konservatism dan sebagainya. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi.